Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi Taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Ah tuan-tuan dan puan hari ini saya ingin membentangkan kajian yang bertajuk Faktor Penolakan Hikmat Kaunseling Berteraskan Islam dalam Kalangan Remaja di Negeri Selangor eh. Kajian ini dijalankan oleh saya dan rakan-rakan di fakulti termasuk Encik Nur Bakri Abdul Hamid Dr. Muhammad Azli Jalani dan juga Dr. Muhammad Izul Syahmi Zulkifli. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, um, himat kaunseling Islam ini semakin mendapat uh, perhatian eh, sebagai satu alternatif kepada kaunseling konversional uh, kerana ia men mengintegrasikan nilai-nilai eh, uh, syariah dan juga prinsip agama dalam memberikan bimbingan psikologi. Namun, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, walaupun potensinya besar, uh, penerimaan kaunseling Islam Uh, di kalangan remaja masih dilihat rendah eh, khususnya di negeri Selangor situasi ini menimbulkan ke keperluan eh, untuk kita mengenal pasti apakah sebab-sebabnya apakah faktor-faktornya penolakan ini uh, berlaku eh, dengan secara lebih mendalam uh, dan kajian, um, objektif kajian ini uh, kita mempunyai tiga objektif utama yang, yang pertama adalah untuk mengenal pasti ya eh, Faktor-faktor uh, uh, individu yang mempengaruhi penolakan uh, khidmat kaunseling Islam ini Dan yang keduanya adalah untuk kita menganalisis uh, peranan keluarga dan juga sosial uh, Dalam mempengaruhi penerimaan dan juga penolakan khidmat kaunseling Islam Dan yang ketiga adalah untuk kita menilai uh, faktor institusi uh, Dalam menyumbang kepada penolakan uh, khidmat uh, kaunseling Islam ini Haa uh, dari sudut soalan kajian pula eh untuk mencapai uh, objektif tersebut uh, kita perlu menjawab eh tiga soalan kajian uh, yang pertamanya adalah apakah faktor uh, individu eh yang menyebabkan uh, remaja menolak uh, hikmat kaunseling Islam uh, yang keduanya bagaimana faktor keluarga dan juga faktor sosial mempengaruhi keputusan mereka dan yang ketiga apakah cabaran daripada institusi yang menyebabkan penolakan kepada kaunseling Islam ini berlaku dan Tuan-Tuan dan Puan-Puan, kita memberikan tiga faktor di sini faktor-faktor penolakan iaitu yang pertama individu, yang kedua adalah keluarga dan sosial dan yang ketiganya adalah faktor daripada institusi jadi kita melihat dulu daripada faktor penolakan yang pertama iaitu faktor penolakan individu eh. Uh, pertama dari aspek individu remaja menunjukkan penolakan kerana kurangnya kesedaran eh, tentang hikmat kaunseling Islam itu. Selain itu, tuan-tuan dan perempuan, uh, remaja eh, dilihat uh, malu uh, dan takut untuk dihakimi. Eh. Dan uh, dihakimi oleh siapa? Oleh uh, orang lain, pihak ketiga iaitu kaunselor Serta mempunyai persepsi yang negatif eh, kehadap, uh, Terhadap imat kaunseling Islam itu sendiri eh. Ma, Ini menyebabkan uh, mereka enggan untuk mendapatkan bantuan Walaupun mereka mempunyai tekanan hidup uh, Tuan-tuan puan-puan kita ketahui um, Satu daripada lima remaja di Malaysia mempunyai tekanan uh, hidup Ataupun stres yang tinggi ya eh. Dan um, faktor yang kedua pula adalah faktor daripada sudut keluarga dan juga sosial eh. uh, Kajian ini juga uh, mendapati bahawa keluarga dan faktor sosial turut uh, memberikan peranan Remaja sering uh, dipengaruhi oleh uh, ibu bapanya yang tidak menyokong sama sekali eh, uh, Atau tidak memahami juga tentang hikmat kaunseling eh, khususnya hikmat kaunseling Islam Selain itu, uh, stigma sosial eh uh, yang melabel individu yang mendapatkan khidmat sosial khidmat uh, kaunseling ini sebagai mereka yang bermasalah eh turut menyumbang eh uh, menjadi penyebab kenapa remaja mengelak daripada menerima khidmat bantuan. Eh, tekanan daripada rakan sebaya khususnya eh uh, yang yang kurang positif juga, yang tidak membimbing uh, juga memberikan a uh, satu uh, faktor penyumbang eh kepada isu ini. Puan-puan kepada uh, faktor penolakan yang ketiga iaitu institusi. ya eh, Kita lihat dari aspek institusi ini uh, antara cabaran utama kurangnya promosi. Eh, kita lihat kurang sangat promosi yang efektif eh, mengenai hikmat kaunseling khususnya kaunseling Islam. Selain itu terdapat juga eh, kekurangan kaunselor-kaunselor Islam yang terlatih eh, secara profesional dan uh, akses yang terhad eh kepada kaunselor-kaunselor yang bertauliah menyebabkan uh, kepercayaan potensi-potensi uh, klien eh terhadap perkhidmatan uh, ini uh, semakin berkurangan. Uh, kita juga lihat kepada implikasi eh uh, yang uh, yang implikasi terhadap kajian ini, uh, ianya membawa kepada beberapa implikasi yang penting. Antaranya ia memberi gambaran jelas uh, kepada pihak berkepentingan, eh, uh, the stakeholders, eh, mengenai isu sebenar yang menyebabkan penolakan uh, himat kaunseling Islam. Implikasi ini membolehkan strategi-strategi uh, intervensi, program-program eh, yang boleh kita lakukan dengan lebih tertusun, eh, yang lebih terancang Terutama untuk meningkatkan kesedaran dan awareness eh dan menghapuskan eh khususnya stigma terhadap khidmat kaunseling. Jadi uh, kita juga memberikan beberapa cadangan di sini ya, eh, antaranya adalah bagi ya bagi menangani eh uh, apa tu ketidak ketidak uh, percayaan ataupun uh, tidak faham eh tentang tentang khidmat kaunseling Islam itu. Jadi uh, yang pertamanya uh, kita perlu meningkatkan program pendidikan sebenarnya eh, Dan kesedaran tentang kepentingan uh, kesihatan mental uh, uh, yang lebih mesra remaja uh. Keduanya kita uh, ingin mengukuhkan lagi uh, latihan profesional uh, kepada kaunselor-kaunselor Khususnya kaunselor-kaunselor muslim agar lebih kompeten untuk menangani isu-isu remaja Dan uh, yang ketiganya kita ingin memperluaskan eh, promosi perkhidmatan kaunseling Islam melalui institusi-institusi pendidikan sekolah, universiti, college eh, dan juga komuniti-komuniti setempat. ini adalah antara tiga cadangan strategi kita. Dan eh, akhir sekali tuan-tuan dan puan-puan, eh, sebagai penutupnya, uh, eh, Kaji mengharapkan eh kajian ini kajian ini dilakukan dapat menyumbang kepada meningkatnya peningkatan eh, penerimaan khidmat kaunseling Islam dalam kalangan remaja khususnya di Selangor dengan eh, memahami eh, faktor penolakan usaha boleh difokuskan eh untuk mewujudkan perkhidmatan kaunseling yang lebih inklusif eh, mesra pengguna eh, dan efektif untuk membantu kesejahteraan Uh, psikologi dan juga rohani khususnya kepada para remaja. Jadi itu saja daripada saya um, dan juga rakan-rakan kami mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua. Assalamualaikum.